Salam sejahtera dan salam sejahtera aku sayang, bersama saya Janet Bennett. Tumpuan berita, Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak meluluskan rang undang-undang RUU Perbadanan Kemajuan Perusahaan Kayu Sarawak Pusaka Pindaan 2022 pada Rabu. Ini selepas bacaan kali ketiga oleh Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Datuk Len Talef Saleh dalam persidangan Dun Sarawak ke-19. Datuk Len berkata, pindaan RUU berkenaan bertujuan membuat peruntukan yang lebih baik bagi pengurusan industri kayu di Sarawak melalui pengeluaran kayu. Selain itu katanya, kelulusan RUU tersebut bagi membolehkan pusaka mengawal selia sepenuhnya industri perkayuan termasuk penubuhan dan pengendalian kilang papan yang sebelum ini dikawal di bawah Ordinan Hutan 2015 CAP.71. The gist of this, the main amendment sought for in this bill are the following. A. The introduction of timber industry license to replace the requirement of registration for timber industry. B. The introduction of new provision on the temporary permit to operate as a temporary measures to facilitate the timber industry pending the issuance of the timber industry license or for domestic use. C. The introduction of penalty provision for illegal operation of timber mill and other illegal activities in breach of the term and condition of the timber industry license or temporary permit to operate. D. The introduction of provision on cancellation or suspension of timber industry license. And E. The enhancement and strengthening of enforcement power under the ordinance. Katanya pembinaan kuasa daripada pengarah Jabatan Hutan kepada pengurus besar pusaka adalah sesuatu yang tepat dan ini membolehkan pihak pusaka meningkatkan lagi koordinasi dan kebekesanan pembangunan perindustrian perkayuan khususnya industri hiliran. Terdahulu RUU berkenaan telah dibahaskan oleh 6 adun iaitu Adun Tamin Irsinia Christopher Gira, Adun Balingian Abdul Yaakob Arbi, Adun Lingga Dayang Nur Azah Awang Sohor, Adun Daro Safi Ahmad, Adun Jepak Datuk Talib Zul Philip dan Adun Engkelili Jonika Rayong Nipah. Berita seterusnya, Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak turut meluluskan rang undang-undang RUU Kesihatan Awam Veterina Pindaan 2022 selepas bacaan kali ketiga oleh Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Datuk Seri Dr. Steven Mundi Utom. Pindaan RUU berkenaan diluluskan selepas mendapat sokongan majoriti ahli Dewan Undangan Negeri adun dalam persidangan Dun Sarawak ke-19 pada Rabu. Datuk Seri Dr. Steven Rudy berkata kelulusan RUU itu akan memberikan kuasa kepada Jabatan Perkhidmatan Veterina Sarawak JPVS dalam memerangi penularan wabak rabies. Tambahnya, selain memberikan fungsi dan tugas kepada mana-mana pegawai awam, RUU itu juga bertujuan membolehkan kebenaran diberikan kepada orang lain oleh JPVS untuk mengedarkan ubat veterina. This bill seeks to provide amendments to the Veterinary Public Health Ordinance 1999. One is to allow the State Veterinary Authority to delegate its function and duties to any public officer. And second is to allow the authorization of other persons by the State Veterinary Authority to dispense the veterinary drugs. Terdahulu, RUU itu telah dibahaskan oleh 4 adun iaitu Adun Temeduk Dr. Simon Sinang Bada, Adun Batu Kitang Loke Chiang, Adun Padungan Chong Cheng Jen dan Adun Opa Billy Sujang. Laporan berikutnya, Kerajaan Sarawak memperuntukkan sebanyak RM509 juta ringgit bagi melaksanakan pelbagai projek pertanian menjelang 2023. Timbalan Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak Dato' Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, Kerajaan Sarawak bersama kementeriannya kini mengambil pendekatan yang sewajarnya dalam mencapai maklumat berkaitan dengan agro makanan. Jelasnya, Kerajaan Sarawak sekarang ini memberi fokus kepada pengeluaran produk agro makanan bernilai tinggi dan berskala komersial. Beliau berkata demikian semasa menjawab soalan Adun Meluan Roland Duat Jubin dalam persidangan Dun Sarawak ke-19 pada Rabu. Selain itu, Abdul Rahman berkata, Kerajaan Sarawak telah mengambil langkah yang efektif di mana bidang pertanian telah menjadi fokus utama dalam Plan Strategik Pembangunan Pasca COVID-19 2030 PCDS 2030.
Dalam pada itu, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Undang-Undang MA63 dan Hubungan Kerajaan Negeri Persekutuan, Datuk Sharifah Hasidah Syahid Ahmad Ghazali menegaskan perjanjian penyelesaian komersial CSA mengandungi kausa kerahsiaan yang mengikat dan melarang Kerajaan Sarawak mendedahkan syarat-syaratnya. Jelasnya, objektif utama CSA adalah untuk membolehkan negeri meningkatkan hasil daripada minyak dan gas. These objectives are to be realized through a consultative framework comprising of high-level representatives from the state government, Petronas and Petroleum Sarawak, Petros. After the CSA was signed, the state government has taken control of all oil mining activities in the onshore areas of Sarawak and issued mining leases and oil exploration licenses to Petros. Beliau berkata demikian ketika menjawab pertanyaan Adun Batu Lintang, Si Chi Hao, dalam persidangan DUN Sarawak ke-19 pada Rabu. Tambahnya lagi, Petros telah dibenarkan untuk memperoleh kepentingan equity di beberapa kawasan luar pesisir di bawah kontrak perkongsian petroleum dan bagi kawasan penerokaan baru, kepentingan yang dibawa terbuka kepada Petros. These opportunities are not available to Sarawak and Petros before the CSA was signed. A memorandum of understanding has also been signed between Petros and Petronas, whereby Petronas would make available to the state 1,200 million standard cubic feet per day MSCF of natural gas by 2030 to support domestic industries both in the power and non-power sectors. Meanwhile, Petros has become the aggregator of gas supplied to industries in Miri and Bintulu and working towards becoming the sole distributor of liquefied petroleum gas in the state. Sementara itu, Kerajaan Sarawak akan bekerjasama dengan Singapura untuk membangunkan projek penangkapan dan penyimpanan karbo C4S. Timbalan Menteri Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Dr. Hazlan Abang Hipni berkata, perdagangan karbo adalah salah satu mekanisme untuk menangani perubahan iklim. Jelasnya, Kerajaan Sarawak telah membuat keputusan yang sangat penting dengan negeri ini akan memainkan peranan dalam mitigasi perubahan iklim. So Sarawak, in the last few years, have made a very important decision whereby Sarawak will play a very important role and would like to take part in the mitigation of climate change. Therefore, the Sarawak government has formed this new ministry, which is called the Ministry of Energy and Environmental Sustainability, because the solution to climate change is by reduction of carbon emission, which is done through various ways, for example, recycling, circular economy, renewable energy, reduction in usage of coal, fossil and nuclear, carbon trading, CCUS, carbon capture, usage and storage, and also lastly, through the financial control, through ESG, which is environment, social and governance. Beliau berkata demikian semasa menjawab soalan Adun Tanjung Datu Azizul Anwar Adnan dalam persidangan DUN Sarawak ke-19 pada Rabu. Dr. Hazlan menambah, Kerajaan Sarawak kini sedang dalam perbincangan lanjutan dengan organisasi dan syarikat mengenai pelbagai projek. Keperkembangan lain, dengan seramai 1,888 belia telah menyertai program Youth Entrepreneur Set Up YES di seluruh Sarawak setakat ini. Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak Dr. Ripin Lamat berkata, selain itu, seramai 20,837 peserta telah mendapat manfaat menerusi pelbagai inisiatif dan program di Tegas Digital Innovation Hub. Through engagement session with relevant agency such as district office, local authority and Sarawak Economy Development Corporation, SEDC, to share information and provide guidelines for business registration, business license and financial and equipment assistance. Three, to collect data on youth interest in business. And four, based on the data obtained, we design an advanced and specific entrepreneur program. I don't mind to share, based on the data we obtained, top five most of the youth interested in, number one, food industry,
Number two, cosmetic and beauty and health product. Number three, fashion and tailoring. Number four, electrical and electronic and IT base. And number five, agriculture. Collaboration program with relevant agencies such as Ministry of International Trade Industry and Investment Sarawak Mitrade, SEDC and Financial Institution. Beliau berkata demikian ketika menjawab pertanyaan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Satok Dato' Ibrahim Baki pada hari ketiga Persidangan Dewan Undangan Negeri Dun ke-19 pada Rabu. Jelasnya lagi, melalui program tegas, usahawan muda akan dapat mempercepatkan pertumbuhan syarikat permulaan dan perusahaan sosial serta melengkapkan mereka dengan pengetahuan, kemahiran dan rangkaian untuk berjaya dalam ekonomi digital. Through this program, young entrepreneur would be able, number one, to accelerate the growth of startup and social enterprises. Number two, to equip them with the knowledge, skill and network to succeed in the digital economy. And number three, to create networking with startup founder and entrepreneur ecosystem. And number four, to explore collaboration and partnership and providing solution, implementing new innovation and branding opportunity into new business model. Untuk rekod, seramai 1,888 belia yang menyertai program YES, antaranya dari daerah-daerah Miri seramai 365 peserta, Sibu 500 peserta, Bintulu 444 peserta, Limbang 344 peserta dan Sri Aman 235 peserta. Berikutnya, penggunaan komunikasi elektronik dalam era teknologi digital untuk memudahkan aktiviti kerajaan Sarawak amat penting untuk tadbir urus yang cekap. Justru itu, Adun Pelagus Wilson Nyambong Ijang berkata, pengenalan rang undang-undang RUU Aktiviti Kerajaan Sarawak Elektronik 2022 adalah sangat penting dan tepat pada masanya bagi mempercepatkan penghijrahan penggunaan kepada pembayaran elektronik e-payments. Electronic payment for greater economic efficiency is one of the 9 focus area under the blueprint to drive Malaysia transition in our path for Sarawak transition to a high value added high income economy with adequate safeguards to preserve stability towards achieving Develop Sarawak Vision 2030. As often said by our Honourable Sarawak Premier, Datuk Petinggi Tan Sri Dato' Abang Johari bin Tun Openg. In latest development, Sarawak is setting aside a huge budget to upgrade its digital infrastructure to enable fast and efficient services be available in all part of Sarawak. Beliau berkata demikian dalam sesi pembahasan RUU Aktiviti Kerajaan Sarawak Elektronik 2022 dalam Persidangan DUN Sarawak ke-19 pada Selasa. Tambah Wilson, dengan ekonomi digital jangka menyumbang 25% daripada keluaran dalam negeri kasar KDNK Sarawak menjelang 2025. Paparan seterusnya, Tuan Yang Terutama TYT Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud menerima kunjungan hormat daripada Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPD and HCP Sarawak Matthew Dominic Barin di kediaman beliau di Demak Jaya, Kuching pada Rabu. Kunjungan hormat tersebut merupakan lawatan rasmi sempena pengelaporan diri Matthew sebagai Pengarah KPD and HCP Sarawak baru berkuat kuasa 3 Oktober lepas. Saya Matthew dan saya baru melapor diri di KPDN HCP Negeri Sarawak pada 3 Oktober yang lepas. Dan ini merupakan kunjungan hormat kepada Tuan Yang Terutama Tun untuk kita kenalkan kedatangan kita yang ada di Sarawak ini dan juga kementerian kita. Dan kita di Sarawak ini kita ada 9 bahagian. Ada sebahagian utama dan juga kita ada 2 bahagian ataupun sub cawangan, iaitu di semua bahagian utama di Miri, di Limbang, di Bintulu, di Sibu, Sarike, Mukah dan sub cawangan kita ada di Lawas dan juga Seriam selain daripada Kuching lah.
Sementara itu, beliau menyeru kepada peniaga yang berdaftar dengan KPD NHEP untuk menjalankan perniagaan secara adil, saksama dan berhemah kepada para pengguna, khususnya rakyat Sarawak. Sedikit berita sukan, seramai 100 pemain golf akan bersaing bagi merebut Piala Premier Sarawak pada 29 November ini. Persatuan Golf Negeri Sarawak akan menganjurkan kejohanan golf remaja antarabangsa Sarawak ke-22 bermula pada 29 November hingga 1 Disember ini di It Woos Valley Golf and Country Club di Miri. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Peng telah menyempurnakan majlis penyerahan trofi Persatuan Golf Negeri Sarawak di Pejabat Premier di Dewan Undangan Negeri pada Rabu. Piala telah diserahkan oleh Premier Sarawak kepada Presiden Persatuan Golf Sarawak, Hon Ki Hock. Kejohanan tersebut menyaksikan penyertaan dari 9 buah negara iaitu India, Pakistan, Thailand, Vietnam, Taipei, Filipina, Indonesia, Singapura dan Brunei. Sekian edisi malam bersama saya Janet Bennett. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial KAS termasuk portal kas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. #MajaBerFakta, salam KAS.